Okey, kita masuk ke tema yang kedua bagi semester atau penggal yang ketiga STPM. Okey. Tajuk transformasi masyarakat. Okey, dalam tema ini yang pertama kita telah lihat bagaimana kuasa-kuasa asing ini meluaskan pengaruh mereka ke tanah Melayu. Yaitu di negeri-negeri Melayu Okey, negeri-negeri Melayu di sini merujuk kepada negeri-negeri yang ada raja ataupun sultan. Sekali lagi cikgu tekankan Pulau Pinang, Melaka dan Singapura bukan negeri-negeri Melayu dari konteks sejarah sebab dia merupakan negeri-negeri selat. Okey, bila sebut negeri-negeri Melayu, negeri-negeri Melayu boleh dipecahkan kepada dua kategori yang utama iaitu negeri-negeri Melayu bersekutu iaitu Perak, Selangor, Negeri Sembilan dan Pahang di mana di negeri inilah kuasa Inggeris mula bertapak terlebih dahulu ok diikuti dengan negeri-negeri Melayu tidak bersekutu di mana hasil buminya seperti hasil galian adalah kurang Okey negeri-negeri Melayu tidak bersekutu boleh dibahagikan kepada dua iaitu negeri-negeri Melayu Utara dan juga Johor. Okey negeri-negeri Melayu Utara merupakan Kedah, Perlis, Kelantan dan Terengganu. Okey. Jadi bila sebut negeri-negeri Melayu tidak bersekutu, negeri tersebut ialah Kedah, Perlis, Kelantan, Terengganu dan Johor. Okey, seterusnya. Jadi kesemua negeri-negeri Melayu ada 9 dan diikuti dengan Sabah dan Sarawak. Okey, kita telah membincangkan campur tangan bagi semua negeri-negeri ini iaitu negeri-negeri Melayu bersekutu menerima sistem resident. Negeri-negeri Melayu Utara akan dipindahkan dari penguasaan Siam kepada Inggeris melalui perjanjian Bangkok dan negeri-negeri Melayu Utara ini akan menerima seorang penasihat Inggeris diikuti dengan negeri Johor yang akan juga menerima seorang penasihat tetapi kuasanya terhad berbanding dengan kuasa residen dan kuasa penasihat di negeri-negeri Melayu Bersekutu dan negeri-negeri Melayu Utara Di negeri Johor kita panggil penasihat am Okey bagi negeri Sabah Negeri ini akan dikuasai oleh Oleh keluarga Sabah Syarikat berpiagam Borneo Utara British Manakala bagi negeri Sarawak Akan dikuasai oleh keluarga Brooke Bermula dengan James Brooke Charles Brooke dan akhir sekali Charles Wyner Brooke. Okey. Selepas penguasaan selepas penguasaan kuasa asing ataupun Inggeris terhadap negeri-negeri ini apa yang telah berlaku? Okey, Inggeris telah membuat pengubahsuaian dalam pentadbiran mereka terhadap sistem politik tradisional sistem ekonomi tradisional dan juga struktur sosial masyarakat pribumi di tempat ini iaitu di negeri-negeri Melayu dan juga di negeri Sabah dan Sarawak akibat perubahan dalam port pentadbiran okey terutamanya dalam struktur pengenalan ataupun uh, sistem pencukaian dan juga pentadbiran undang-undang yang menyebabkan para pembesar tempatan mula hilang kuasa politik mereka kepada kuasa Inggeris okey maka berlakulah reaksi okey reaksi ini bermula dengan penentangan okey penentangan tidak berlaku di semua negeri kamu perlu faham hanya beberapa negeri sahaja yang terlibat ataupun berlakunya penentangan. Okey, kalau di negeri-negeri Melayu Utara di sebelah atas, di negeri Kedah dan Perlis tidak berlaku penentangan. Di Kelantan dan Terengganu berlaku penentangan oleh Tok Janggut dan Haji Abdul Rahman Limbo. Di negeri Perak pula, okey, kalau kita pergi ke negeri-negeri Melayu Bersekutu, di negeri Selangor tidak berlaku penentangan tetapi di negeri Perak Dato Maharaja Lelo di negeri Sembilan Yam Tuan Anto dan di Pahang Dato Bahaman bersama-sama dengan Tok Gajah dan anak dia Mat Kilau akan menentang kehadiran Inggeris di negeri Johor tidak berlaku penentangan di Sabah berlaku penentangan oleh Mat Saleh dan Antanom dan di Sarawak oleh Rentap dan Syarif Masaho. Okey, ini adalah tokoh-tokoh yang terlibat dalam penentangan. Okey, disebabkan berlakunya perubahan dalam struktur politik tradisional. Mereka diubah dengan struktur baru yang diperkenalkan oleh British di mana lebih menguntungkan kuasa inggris ini boleh faham dan semalam dalam kelas yang lepas iaitu menggunakan sukatan ataupun video dalam volume penentangan bagi tingkatan dalam tingkatan 2 kita telah lihat kenapa boleh berlakunya penentangan-penentangan ini okey untuk rujukan lebih terperinci saya minta kamu rujuk balik volume 1 dan 2 okay, penentangan ataupun reaksi terhadap kehadiran kuasa asing berdasarkan sukatan tingkatan 2. Hari ini kita masuk dengan lebih terperinci. Okay, dengan lebih terperinci penentangan yang akan berlaku di negeri Kelantan. Okey. Semalam kita telah lihat secara umum. Hari ini kita masuk ke tahap tingkatan 6 dengan lebih terperinci apa yang sebenarnya telah berlaku di negeri Kelantan. Jadi kita lihat sambil lihat soalan ini sambil tu kita tengok penerangan apakah faktor-faktor yang telah menyebabkan kebangkitan Tok Janggut di Kelantan pada tahun 1915. Okey, jadi di sini dia memang sesuai dengan kehendak sukatan kamu. Okey, kalau kamu di sini menilai sebab-sebab iaitu kamu perlu tahu faktor-faktor kenapa masyarakat tempatan menentang kuasa asing. Okey, bagaimana penentangan itu berlaku hanya sekadar pengetahuan kamu sahaja tetapi kehendak sukatan faktor-faktor. Jadi kita masuk Kebangkitan Tok Janggut di Kelantan pada tahun 1915 sebenarnya berlaku di Pasir Putih, sebuah daerah di negeri tersebut. Ianya berlaku akibat rasa tidak puas hati terhadap corak pemerintahan Inggeris di Kelantan. Tok Janggut merupakan seorang tokoh yang memimpin kebangkitan rakyat Pasir Putih di samping beberapa orang tokoh lain seperti Engku Besar Jeram, Haji Said, Penghulu Adam dan Haji Ishak Marbol. Okey, jadi di sini dalam pendaluan kamu kena bagi tahu dengan jelas faktor yang membawa kepada campur tangan uh, penentangan di sini ialah rasa tidak puas hati terhadap pemerintahan Inggeris. Jadi dalam esei kamu, kamu kena jelaskan dengan terperinci apa yang berlaku, apakah yang Inggeris buat sampai menimbulkan perasaan tidak puas hati ini. Okey, permulaan penglibatan Inggeris di Kelantan. Kita lihat. Pada tahun 1902, terjalin perjanjian di antara Inggeris dengan Siam. Okey. Masih ingat pengisytiharan Inggeris Siam di mana dalam perjanjian tersebut telah dipersetujui telah dipersetujui apa? Hasil daripada tindakan Sultan Kelantan menganugerahkan ataupun mengurniakan konsensi yang besar iaitu hampir 2 per 3 negeri Kelantan kepada syarikat RW Duff okay. Inggeris mula risau dengan tindakan Sultan-Sultan ini sebab mereka bebas menganugerahkan dia takut esok diberi kepada kuasa asing lain jadi inggris buat satu perjanjian dengan Siam di mana Siam bersetuju melantik seorang penasihat Siam berbangsa inggris di Kelantan dan Terengganu jadi tahun 1902 melalui perjanjian tersebut akan dilantik lah. Okey, tetapi buat masa ni masih di bawah kuasa Siam sebab dalam perjanjian Inggeris pengisytiharan Inggeris Siam 1902 okey Inggeris mengiktiraf Inggeris mengiktiraf negeri-negeri Melayu Utara termasuk Kelantan sebagai negeri-negeri naungan Siam. Di mana pihak Siam akan melantik penasihat-penasihat yang mana nasihat-nasihat mereka mestilah diikuti dalam semua hal selain daripada yang berkaitan dengan agama Islam dan adat resam orang Melayu. Jadi, dengan pelantikan penasihat itu, Sultan-sultan Sultan, Kalau nak buat sesuatu keputusan Perlu mendapatkan nasihat Daripada penasihat siam berbangsa Inggeris Dalam pertukaran nota selepas itu Dipersetujui bahawa Penasihat-penasihat itu terdiri daripada warga negara British yang akan dilantik atau diberhentikan dengan keizinan kerajaan British. Maksudnya apa? Walaupun dia penasihat Siam, kerajaan Siam yang akan menetapkan tetapi orang yang akan tentukan siapa yang patut jadi penasihat di negeri ini adalah kerajaan Inggeris. Okey lantik dan diberhentikan maksudnya kalau penasihat ini Inggeris atau kerajaan Inggeris tidak puas hati dengan prestasi ataupun kerja penasihat ini bukan Raja Siam yang akan memberhentikan mereka tetapi kerajaan Inggeris boleh memberhentikan perikmatan mereka bagi negeri Kelantan William Armstrong Graham telah dilantik sebagai wakil Siam dalam bulan Julai 1903. Kemudian apa yang berlaku tahun 1909 perjanjian Bangkok Termentrai. Okey perjanjian Bangkok ni kamu pun dah tahu iaitu perpindahan secara package negeri-negeri Melayu Utara dari tangan Siam kepada tangan Inggeris. Sebagai balasan, Inggeris menamatkan hak wilayah asingan di negara Siam. Okey, rujuk balik video campur tangan Inggeris di Negeri-negeri Melayu Utara. Okey, apabila ditandatangani perjanjian Bangkok 1909, di mana Siam memindahkan ke, kepada British semua hak pertuanan perlindungan pentadbiran dan apa saja pegangannya ke atas negeri, negeri Kedah, Perlis, Kelantan dan Terengganu, maka Kelantan menjadi negeri yang pertama menerima seorang penasihat British iaitu pada tahun 1910. Maksudnya di sini, dalam empat buah negeri-negeri Melayu Utara iaitu Perlis, Kedah, Kelantan dan Terengganu, Inggeris menempatkan penasihat pertamanya di negeri Kelantan. Boleh faham? Jadi apabila penasihat itu datang, W.A. Graham, William Armstrong, Graham, nama penuh. Tapi kamu boleh tulis W.A. Graham. Graham. Okey. Setelah W.A. Graham dilantik sebagai penasihat di Kelantan, maka berbagai-bagai peraturan baru diperkenalkan. Di antaranya ialah Pertama, pembentukan daerah-daerah baru di Kelantan pada tahun 1904. Okey. Kenapa 1904? Sebab Inggeris kuasai tahun 1909 Cikgu dah terangkan lebih awal Sebab penasihat Siam yang dilantik itu adalah sebenarnya penasihat Inggeris okay. Jadi dia dah mula buat perubahan Seawal tahun 1904 Iaitu Perubahan ini menafikan kawasan-kawasan pembesar dan kedudukan pembesar yang sedia wujud di negeri-negeri itu. Kalau daerah-daerah baru muncul, maksudnya tanah kamu tak tambah kasih besar, faham? Tanah memang sudah kekal di situ. Jadi bila satu lagi daerah-daerah baru muncul, maksudnya pembesar ada sudah hilang kuasa terhadap tanah yang mereka pegang sebelum ini atau kawasan yang mereka pegang sebelum ini. Boleh faham? Boleh faham? Okey. Katakan lenggong Kalau dahulu pembesarnya okay, Meliputi Greek, Hulu Perak dan sebagainya Tiba-tiba Hulu Perak Dijadikan daerah yang baru Contoh, boleh faham? Jadi maksudnya pembesar lenggong Sudah hilang kuasa terhadap Hulu Perak Akibat daripada pembentukan Daerah-daerah baru Okey, jadi kesan dia, kamu kena ingat, kesan daripada pembentukan daerah-daerah baru ialah penafian kedudukan pembesar-pembesar. Okey, di setengah kawasan. Cukai tanah sawah. Yang kedua. Tiap-tiap satu penjuru bersamaan 400 depa persegi. Okey, sistem ukuran lama. Dikenakan cukai 3 kupang setahun tanpa mengambil kira sama ada ditanam dengan padi atau tidak. kamu biarkan tanaman tanah tu diusahakan atau terbiar macam tu sahaja. Jumlah cukai yang kamu perlu bayar tetap sama. Okey. Yang ketiga. Undang-undang 1905. Yang memastikan setiap penduduk melaporkan kepada Tok Kueng keluaran tanah padi yang dimiliki dan tempat tanah tersebut. Okey, ini Tok Ketua Kamu kena pergi Laporkan okay, Keluaran tanah Padi yang dimiliki dan Keluasan tanah padi dan, dan Yang dimiliki dan tempat tanah tersebut Maksudnya berapa Keluasan tanah Kawasan tanah padi yang kamu ada okay, Dan di mana lokasi Tanah kamu Kamu kena Laporkan Seterusnya yang ini pun telah dilihat semalam Berbagai jenis cukai yang dikenakan kepada rakyat Seperti pokok buah-buahan dikenakan sekupang Pada tiap-tiap pokok se setahun Kalau kamu simpan 10 pokok dan bayar RM1 Sire sebanyak 5 sen sejunjung okey Lembu dan juga terbau 20 sen se ekor pokok-pokok kayu yang keras dikenakan cukai 1 dolar se pohon apabila ditebang okey hampir kesemua aktiviti mereka dikenakan cukai boleh faham boleh okey peraturan-peraturan baru ni bertentangan dengan nilai tradisi. Maksudnya, apabila Inggeris mengambil alih memperkenalkan pelbagai peraturan baru, apa yang berlaku, benda ini adalah sesuatu yang baru kepada penduduk tempatan. Okey, sesuatu kita panggil bercanggah dengan nilai tradisi iaitu amalan-amalan sebelum ini untuk satu tempoh masa yang lama. Okey, tidak ada amalan-amalan seperti ini tetapi bila Inggeris datang dia buat banyak perkara yang baru. Antaranya ialah penubuhan daerah-daerah baru menyebabkan kedudukan pembesar-pembesar tradisi yang berkuasa di kawasan masing-masing Terancam Sebuah daerah baru yang ditubuhkan Ialah daerah pasir putih Kamu tengok okay. Pasir putih merupakan daerah baru yang diwujudkan Apabila Inggeris campur tangan Sebelum tu Pasir putih ditadbir bersama dengan jeram Okey pembesar yang memiliki atau menguasai kawasan pasir putih dahulu ialah engku besar jeram dan pasir putih ini sebahagian daripada jeram engku besar jeram pada waktu itu bernama Tun Ahmad Okey apa nama engku besar jeram Tun Ahmad Jadi apabila kawasannya di ambil diwujudkan satu daerah baru maksudnya engkau besar jeram tidak lagi berkuasa di kawasan pasir putih dalam erti kata lain engkau besar jeram dah hilang kuasa terhadap pasir putih kedudukan engkau besar jeram terancam dengan pelantikan seorang pegawai daerah bagi kawasan pasir putih Okey. Jadi sekarang kedudukan dia atau kuasanya sudah pergi ke tangan pegawai daerah. Pegawai daerah yang pertama dilantik bernama Encik Latif. Okey, Encik Latif ni dari Singa, Singapura. Bagaimanapun, Inggeris mengekalkan jawatan Tok Kueng. Okey, Tok Kueng ialah penghulu eh, yang disandang oleh Inci Anda. Okey, sebelum ni Tok Kueng berada di bawah Engku Besar Jeram. Tetapi selepas ini Tok Kueng akan berada di bawah siapa? pegawai daerah atau bertanggungjawab kepada pegawai daerah bukan engkau besar jeram demikian juga dengan jawatan Tok Nebeng di kampung kampung dia macam ketua kampung tugas Tok Nebeng ialah menjaga keamanan dan membantu kelincinan perjalanan pentadbiran Inggeris di kampung masing-masing. Apa yang lebih memarahkan Engkau Besar Jeram, Tun Ahmad, ialah pelantikannya sebagai Tok Kueng Muda. Okey. Sekarang ni, dia dahulunya pembesar menguasai kawasan Pasir Putih dan Jeram. Tapi apabila Inggeris datang, mereka pilantik dia menjadi Tokweng Muda. Iaitu satu jawatan yang diwujudkan dan kedudukannya lebih rendah daripada jawatan Tok Kweng. Boleh faham? Boleh faham tak? Dia ada Tok Kueng, lepas tu Tok Kueng muda. Tok Kueng muda ni boleh jadi Tok Kueng bila Tok Kueng, Tok tu to meninggal. Boleh faham? Macam Raja dan Raja muda, betul? Raja muda akan menjadi Sultan apabila Sultan yang ada sekarang mangkat. Boleh faham? Macam tu juga. Dia belum lagi. So, dahulu dia merupakan seorang pembesar yang berpengaruh di jeram dan juga pasir putih. Pertama, wilayah pasir putih dirampas daripadanya dan diletakkan di bawah seorang pegawai baru dengan jawatan pegawai daerah nama dia Encik Latif. Kemudian, pengulu yang sepatutnya bertanggungjawab kepada Engkau Besar Jeram akan bertanggungjawab kepada pegawai daerah Okey. dan penghulu yang satu ketikanya dahulu, Tok Kueng eh? Tok Kueng tu penghulu, faham? Uh, satu ketika dahulu berada di bawah engku besar jeram tapi hari ni bila mereka Inggeris ambil, menstrukturkan jawatan dia letak jawatan engku besar jeram ni lebih rendah daripada penghulu atau Tok Kueng, boleh faham? semua ni yang menimbulkan kemarah, kemarahan Okey. Ianya merupakan satu penginahan kepada engkau besar jeram. Boleh. Okey. Nah, yang inilah yang menyebabkan tindakan yang bercanggah dengan nilai tradisi. Seterusnya, cukai cukai yang tinggi dikenakan ke atas para petani dan rakyat menyebabkan timbul rasa tidak puas hati di kalangan mereka pembayaran cukai yang sebegitu rupa adalah berbeza dengan amalan tradisi rakyat pelaksanaan undang-undang baru ini membebankan mereka dibandingkan dengan peraturan lama sedangkan kebanyakan rakyat menghasilkan tanaman untuk kegunaan sen sendiri okey apa yang ada diceritakan di sini okey lainlah kalau mereka buat tanaman jual buat untung yang banyak boleh dikenakan cukai yang tinggi Ya ni mereka tanam pun untuk diri mereka dan keluarga mereka sahaja, bukannya untuk jual buat duit dan sebagainya. Okey. Sebab kegiatan ekonomi waktu itu adalah berasaskan sara diri. Jadi mereka mengeluarkan hasil setakat cukup untuk keluarganya sendiri serta beberapa saudara mara dan tanggungan lain sahaja. Okey. Kalau dia lebih bagi-bagi tukar barang macam tu saja. Boleh faham? Jadi Apabila British datang, dia kenakan cukai yang tinggi adalah sesuatu yang tak masuk akal. Okey. Dan sebelum ni, tak ada cukai-cukai macam ni ya. Sikap pegawai-pegawai yang ketiga. Sikap pegawai-pegawai yang baru bertugas, eh pegawai-pegawai yang bertugas juga, tidak dapat diterima oleh rakyat kebanyakan mereka kasar dan bongkak. Orang-orang yang tidak membayar cukai ditangkap dan didenda. Kadang-kala -kadang mereka dimaki hamun. Kata-kata kesat ini sesungguhnya menyakiti hati mereka yang terkena dan menyebabkan mereka benci kepada British. Okey. Dapat. Boleh ikut. Seterusnya. Jadi kita dah tahu faktor-faktor yang membawa kepada penentangan. Okey, satu cukai yang membebankan rakyat. Yang kedua apa dia? Ha? Menimbulkan kemarahan engku besar, kedudukan penginahan terhadap engku besar, jeram. Okey, kamu yang ini huraian dia. Cukai yang tinggi. Okey, cukai yang tinggi kamu boleh bawa yang tadi cikgu bacakan untuk kerbau 20 sen dan sebagainya. Faham? Untuk pokok buah 10 sen, untuk pokok Semua tu kamu masuk. Dan kenapa mereka jadi marah? Sebab mereka mengamalkan ekonomi secara diri. Mereka tak ambil hasil tu jual untuk buat keuntungan. Lepas tu sikap pegawai-pegawai yang bertugas. Okey, kamu masukkan ke situ yang telah membawa kepada apa? penentangan terbuka. Okey, penentangan terbuka maksudnya kamu dah boikot, tak nak buat, tak nak ikut peraturan-peraturan ter tersebut. Okey, kita lihat. Engku besar jeram telah mengambil kesempatan daripada rasa tidak puas hati rakyat beliau telah mengapi-apikan perasaan mereka supaya bangun menentang kerajaan. Beliau menumpukan usaha ini di kalangan rakyat di Pasir Putih. Untuk menjayakan rancangannya, Engku Besar Jeram telah mengarahkan penyikut kuatnya. Tok Janggut atau nama sebenarnya Haji Mat Asan menjalankan kempen supaya penduduk-penduduk jeram dan pasir putih jangan membayar cukai. Boleh faham? Jadi, Tok Janggut ni sebenarnya siapa? Pengikut kuat engku besar jeram. Dia minta Tok Janggut pergi berkempen. Kempen apa? Kempen untuk bagi tahu penduduk jeram dan juga pasir putih jangan bayar cukai beberapa orang tokoh lagi turut membantu kempen tersebut di antaranya Haji Said Encik Sahak Marbol dan Pengulu Adam ini antara beberapa lagi sahabat Engkau Besar Jeram yang turut serta dalam kempen di dalam kempennya, Tok Janggut menegaskan bahawa matlamat mereka ialah untuk menghalau semua orang Eropah di bumi Kelantan dan mengekalkan kembali pemerintahan yang sedia ada di negeri itu. Okey, apa dia? Tok Janggut bagi tahu dalam kempen itu mereka nak halau semua orang Eropah dari bumi Kelantan. Boleh faham? Boleh faham? Okey. Tindak tanduk Tok Janggut telah sampai ke pengetahuan kerajaan. Pegawai daerah telah bertindak dengan menghantar seorang sarjan bernama Sarjan Cik Wan. Okey. Bersama-sama seorang mata-mata untuk menangkap beliau dan membawanya ke pusat pentadbiran di Pasir Putih. Apabila Tok Janggut ni berkempen macam ni, dah benda ni dah semakin tersebar. Okey. Jadi pegawai daerah Pasir Putih dapat tahu benda ni, so dia hantarlah Sarjan Cewan untuk menahan Tok Janggut dan bawa ke Pasir Putih untuk disiasat. ketika inilah akan berlaku masalah. Setelah bertemu Okey, iaitu siapa bertemu? Che Wan, eh? Sarjan Che Wan bertemu Tok Janggut. Berlaku pertengkaran yang hebat di antara Tok Janggut dengan Sarjan Che Che Wan. Pertengkaran itu membawa kepada pergaduhan dan akhirnya Tok Janggut telah berjaya membunuh Sarjan Che Wan. Setelah berlaku peristiwa tersebut, Tok Janggut telah mengumpul pengikut-pengikutnya untuk menghadapi kemungkinan tindak balas daripada pihak kerajaan sebab yang dia bunuh adalah pegawai polis Inggeris boleh faham pasukan yang terdiri daripada orang-orang kampung itu dibahagi kepada tiga pasukan pasukan yang pertama dipimpin oleh engku besar jeram dan pengulu adam Pasukan kedua diketuai oleh Encik Sahab Merbuk dan pasukan ketiga dipimpin oleh Tok Janggut. Jadi berapa pasukan? Tiga pasukan. Pegawai daerah dan orang-orangnya yang mengetahui persediaan yang dibuat oleh Tok Janggut itu mengambil keputusan untuk meninggalkan bangunan kerajaan di Pasir Putih mereka menyelamatkan diri ke kota baru. Jadi mereka dah lari ke kota kota baru. Eh. Dari pasir putih mereka lari ke kota baru. Pasukan-pasukan yang bangun memberontak itu tiba di pasir putih di sebelah petang dan menduduki kawasan bangunan kerajaan. Mereka telah menggeledah pejabat kerajaan dengan membakar fail-fail, membebaskan orang-orang tahanan atau menyembelih lembu-lembu yang ditahan. Terdapat kira-kira 3,000 orang yang mengambil bahagian dalam kebangkitan ter tersebut. Okey, mereka kemudiannya membentuk kerajaan di Pasir Putih. Engku Besar Jeram dilantik sebagai pemerintah. Tok Janggut menjadi Perdana Menteri dan lain-lain pemimpin seperti Haji Said, Encik Sahab Merbol dan penghulu Hadam di memegang jawatan. Boleh faham atau tidak? Boleh faham atau tidak? Okey, apa yang berlaku di sini bila Sarjan Cewan dibunuh, betul? Tok Janggut dia dah tahu bahawa Inggeris takkan duduk diam. Boleh faham? Okey. Jadi apa yang buat Tok Janggut menubuhkan pasukan tenteranya sendiri iaitu terdiri daripada tiga pasukan. Okey, pasukan pertama ketuanya Tok Janggut. Pasukan kedua ketuanya siapa? Ah, huh? Pasukan pertama ketuanya Engku Besar, Jeram dan Pengulu, Adam. Pasukan kedua Encik Sahak Marbol dan pasukan tentera yang ketiga diketuai oleh Tok Janggut sendiri. Dan mereka berarak ke Pasir Putih. Sebelum sampai ke Pasir Putih, Pegawai daerah dan kaki tangan kerajaan Inggeris dah tahu benda ini, dah jadi serius. Boleh faham? Dengan cepat-cepat mereka meninggalkan Pasir Putih, bangunan kerajaan semua mereka keluar. Jadi bila pasukan Tok Janggut sampai ke situ, maksudnya bangunan itu sudah pun kosong. Jadi mereka telah tawan bangunan tersebut dan menubuhkan kerajaan Semen, taro di mana pemerintahnya ialah Engku Besar. Jeram dan Tok Janggut sebagai perdana menteri. Sekarang kita lihat tindak balas dari kerajaan. Sekarang adakah kerajaan Inggeris bila lari ke Kota Baru habis cerita ataupun dia cuba menawan balik Pasir Putih. Okey, setelah mengetahui penawanan Pasir Putih oleh pengikut-pengikut Tok Janggut Pihak kerajaan di Kota Baru telah mengambil beberapa tindakan. Okey, yang pertama menghantar sepasukan polisik, okey, bawah Inspektor Jackson membuat pertahanan di Kampung Gunung. Tujuannya untuk menghalang mereka daripada mara ke Kota Baru. Okey, maksudnya Inggeris buat benda yang pertama dia nak menghalang pasukan Tok Janggut menawan kota baru atau permara ke kota baru. Kedua, mereka meminta bantuan tambahan daripada Singa Pura, bantuan tentera tambahan eh, daripada Singa Pura. Ketiga, Inggeris menghantar keluarga orang-orang Inggeris ke selatan Thailand. Dia nak selamatkan keluarga mereka dahulu. Dan keempat, menasihati Sultan supaya mengumpul rakyat menentang kemarahan pihak yang berontak. Okey. Jadi, bila dalam sistem feudal dahulu, kuasa Sultan, biasanya rakyat akan taat kepada Sultan. Jadi, British menggunakan Sultan, okay, minta sultan kumpul orang untuk melawan pasukan tentera engku besar Jeram. Jadi kita lihat ya apa yang berlaku. Pada 5 Mei 1915, bantuan dari Singapura yang terdiri daripada 239 orang askar dan polis telah sampai di Tumpat dengan kapal HMS Cadmus. Mereka disertai oleh 20 orang sukarelawan Melayu dari Singapura. Pasukan bantuan itu dipimpin oleh C. W. Brown Low. Nama-nama ni -nama kalau ingat bagus, kalau tak ingat tak jadi masalah. Faham? Okey, mereka berjaya masuk ke Pasir Putih pada 9 Mei 1915 iaitu 4 hari kemudian. Kedatangan mereka menyebabkan pasukan pemberontakan, pasukan pemberontakan merujuk kepada pasukan Tojanggot. Yang berkumpul di kawasan pejabat kerajaan itu berpecah. Mereka meninggalkan kawasan tersebut. Ada yang lari ke Besut dan sebahagiannya bersembunyi di dalam hutan. Oleh kerana gagal berperang secara terbuka dengan pihak dengan pihak pemberontak atau menangkap pemimpin-pemimpin pemberontak, maka pihak kerajaan tawarkan hadiah wang 500 dolar kepada sesiapa yang dapat menangkap Tu Janggut dan engkau besar jeram. Sebab so, mereka dah lari sembunyi kat hutan dan sebagainya. Boleh faham? Jadi perang dapat dielakkan. Jadi Inggeris pun mau juga semua ni ditangkap. Dia tawarkan duit. Inggeris juga mengeluarkan tawaran menyerah diri. Okay. Kedua-dua strategik itu gagal mencapai matlamatnya. Kecuali yang menyerah diri ialah penghulu Adam. Okey, yang lain tak menyerah diri. Bila ditawarkan wang tunai, tak ada orang yang mengkhianati engkau besar jeram dan tok janggut. Ini menyebabkan pihak British mengambil tindakan yang lebih kejam. Okey, iaitu membakar rumah tok janggut, Encik Sahab Merbol dan Haji Said. Tok Janggut dan pengikut-pengikutnya tidak membiarkan tindakan itu tanpa bertindak balas. Serangan itu tidak begitu berkesan. Selepas itu pasukan Tok Janggut berkubur di kampung dalam Pupu. Nama tempat kampung dalam Pupu. Okey. Bila rumah Tok Janggut dibakar, Tok Janggut bertindak balas tetapi tindak balas itu tak membawa impak yang besar kepada Inggeris. Pasukan kerajaan mengejar mereka hingga ke kampung tersebut. Di sini berlakulah pertempuran yang hebat di antara pasukan orang-orang Melayu yang dipimpin oleh Tok Janggut dan Engku Besar Jeram dengan pasukan kerajaan yang lengkap dengan senjata api. Dalam pertempuran tersebut, tujuh orang Melayu terbunuh, di antaranya termasuklah pahlawan mereka Tok Janggut. Engku Besar Jeram mendapat cedera di peha. Beliau telah diselamatkan oleh Awang Deraman Kereman Siam. Kematian Tok Janggut menyebabkan kebangkitan tersebut turut gagal. Okey. Jadi semalam kita telah lihat bagaimana British telah membawa mayat Tok Janggut. Okey, kesimpulan dia So Janggut telah menunjukkan semangat patriotiknya. Bagaimanapun, beliau telah kalah. Mayatnya telah diseksa oleh pihak British, iaitu dibawa ke kota baru dan diarak dengan kereta lembu mengelilingi bandar tersebut. Kemudian digantung dengan kaki di atas dan kepala ke bawah selama satu jam sebelum dikebumi. Kebumikan. Okey, buku semalam berapa jam? 4 jam ada yang ambil perhatian bagus. Okey kita kekalkan 4 jam ah. Eh. Okey. Kejayaan pemberontakan Pasir Putih hanya sekejap. Mereka berjaya menguasai Pasir Putih untuk selama 3 hari sahaja. Inggeris tidak menghadapi sebarang tentangan di Kelantan selepas kebangkitan Pasir Putih tahun 1915. Maksudnya kebangkitan itulah yang terakhir. Okey, selepas so, tu Inggeris terus melaksanakan sistem penasihat. Okey.